sekarang ni bagaimana untuk kita gunakan untuk record. Okey. Baik, andai kata kita nak pergi ceramah-ceramah mana-mana UIA punya ceramah ke apa ke, kita letak macam ni, ya. Yeah. Ariel tak payahlah naikkan kan. Lepas tu pasang record. Okey, pasang macam ni. Okey. Pasang macam ni dah record. Tak maaf, ya, kita kena tukar dia punya mood dia. FM kepada dia. Dia baca kad tu. Okey. Dah macam ni kan. Kita tekan record. Okey, button record tu kita tekan. Nampak. Okey, saya nak record suara saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okey, baik, kita dengar nanti. Kita tekan button record tu untuk stop. Dan kita dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sama tak dengan suara saya? Nampak? Jelas ke tak boleh dengar? Ha, ada dua suara kan? Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Okey. Nak rakam lama-lama, besarkan dia punya gig dia. Ya? Yeah? Okey, baik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.